Abri, hey, naba, miko singgang sungguh suka apa nuk na bol sok kuna ne? Nan sing di singgang tu pun cakap. Teman teman. Kam kak mesti orang apa? Tanam pun kak biar mak, pasanya pun suka biar mak. Hei, naba buri ba, bani ba, Bengal macamnya, room number, pun kata kau macam mak. Macam mak na? Oh, hari, apa bapakan? Dos tung dia tu kenja macam apa? Kalau tu nanti meeting nak tengok tu. Oh, kenja macam dos kiri tu.